benang pada hook ni tak dikira sebagai chain. Chain ialah yang selepas pada hook. Okey, ini chain pertama, yang ni chain kedua. Okey, cara untuk buat single crochet ialah masukkan hook pada chain yang kedua. Pastikan kedua-dua benang ni masuk sekali, macam tu. Okey, kemudian sauk keluar, sauk keluar semua. Jadi pun single crochet. Sekali lagi ya. Masuk, sauk keluar semua. Masuk, sauk keluar semua. Single crochet ni selalu digunakan dalam amigurumi ataupun soft toy, ataupun kita panggil anak patung. Okey, inilah single crochet.